بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la amma ba'du Muslimin dan muslimat Para jemaah Para pencinta ilmu di masjid Bandar Kuala Kerai Dan juga di mana saja kita berada Alhamdulillah pada hari ini Sembilan Muharram 1446 Bersama dengan 15 Hingga bulan 7, 24 Kita dapat teruskan pengajian kita Dalam kitab Bahrul Madi Kitab Bahrul Madi Jilid Yang kedua dalam bak solat. Para jemaah sekalian Alhamdulillah Kita juga bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla Kerana mempanjangkan umur kita Dapat lagi kita melaksanakan ibadat puasa hari Tasu'a hari 9 Muharram pada hari ini dan insya Allah jangan lupa kemuncak dia puasa hari Ashura besok dengan pahala kafaratu as-sanah dihapuskan setahun kesalahan tawarannya istimewa Offernya elok Hanya orang-orang yang beriman yang mendengarnya Mudah-mudahan kita di kalangan mereka Amin Ya Rabbal Alamin Sambungan kitab kita dalam kitab salah Kitab Bahru'l-Mazi Jilid yang kedua Bagi jemaah yang ada kitab edisi jawi muka surat 148 Yang edisi lain cari masalah yang ketiga ratus Masalah yang ke-300 Babu la salat illa bifatihatil kitab Bab la salat illa bifatihatil kitab Bab tiada sah sembahyang Melainkan dengan baca al-fatihah nah, Ini penting Tak sah salat Kecuali kita baca al-fatihah dalam salat kita Imam, makmum dan orang perseorangan jadi hukum ni akan dibahaskan nanti kerana di sana ada sedikit khilaf ulama ketahuilah kiranya wahai saudaraku telah bersalah-salahan ulama mana berbeza pandangan ulama pada masalah sah sembahyang dengan tiada baca al-Fatihah ada siapa kata sah solat tanpa Fatihah Maka kata mazhab kita, mazhab kita tu mana mazhab Syafi'i. Dan mazhab jumhur ulama, mana majoriti ulama telah berpegang dengan hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi ini. Inilah dalil yang menunjukkan tiada sah sembahyang melainkan dengan membaca Al-Fatihah. Dan berkata Imam Abu Hanifah, sah sembahyang dengan tiada Fatihah. Ha, jauh jarak tu. Masalah Fatihah ni sah tak sah? Majoriti ulama kata tak sah. Tapi Imam Abu Hanifah kata sah. Ha. Ya ni sah sembahyang itu pada tempat Fatihah dibaca barang mana ayat dari Quran. Dia kata asalkan kita baca tujuh ayat juga ke berapa ayat yang yang betul baca Quran je. Sah lah. Maka perkataannya pandangan Abu Hanifah itu pun cukup dengan alasannya yang akan diterangkan dalam masalah 302 dan 303 maka terlebih dahulu didatangkan hujah keterangan alasan sekalian ulama mana alasan majoriti ulama kata tak sah tu mana dalil ha, nah, kita mula ni dulu sebab ni ramai seperti yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi ini tengok hadis nombor 83 Hadis nombor 83 An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab ha, jelas dia punya ayat tu jelas maksud dia nya an diriwayatkan daripada Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tiada sah sembahyang itu inilah tafsir tak syafii mana ulama syafii kata la solat tapi mana la sihhatah tidak sah ataupun takwil ulama hanafi tiada sempurna sembahyang sah tapi kurang bagi mereka yang tiada membaca fatihah kata abu isa tirmizi dan pada bab ini ada riwayat daripada abi hurairah dan Aisyah dan Anas dan Abi Qatadah dan Abdullah bin Umar mana banyak riwayat sahabat-sahabat lain yang meriwayatkan hadis ini tidak sah sembahyang tanpa membaca Al-Fatihah. Intah. Ya, apa ni? Kata Abu Isa bermula hadis Ubadah ini ialah hadis hasan lagi sahih. Al-ha itu maknanya intah dan hadis ini telah dikeluarkan oleh Imamul Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya. Manakala kalau kita tanya hadis ini sahih atau sahih? Jawab dia kemuncak. Sebab diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih dua-duanya dan dikeluarkan oleh Imam Syafi'i dalam kitabnya Al Um. Kitabnya Al Um. Alhamdulillah. Maknanya alik kita yang berpegang dengan pandangan kata tak sah ni jelas dah bahawa siapa-siapanya masa tak baca al-Fatihah maka solat dia tidak sah ha kecuali tadi lah orang-orang yang masbuk orang itu, itu cerita lain kita masuk dalam bab masbuk pula tapi dalam bab ria pun dia panggil bab hak ninya pak kata tak sah lah kalau tak solat kalau tak baca ha, siapa tak baca dikira tidak sah ha, ini cukup besar perbahasan ini besar sebab dia melibatkan sah tak sah solat ha, nah, dia bukan main-main kalau kata khilaf afdal tak afdal lain ini khilaf sah tak sah nah, kita tak boleh ambil pandang pandang mudah kata orang masalah 301 Fatihah ditinggalkan membacanya apa hukum makna kalau orang ini tak baca Fatihah apa hukum dengan sengaja bukan masbuk dia tak nak baca je Kata Abu Isa at tirmizi dan bermula amal atas hadis hadis bab tadi hadis 83 masalah 300 itulah di sisi kebanyakan ahli ramai ulama telah berpegang dengan hadis itu daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anhum, sebahagian daripada sahabat Nabi yang kata tak sah tadi siapa Umar bin Al-Khattab Ali bin Abi Talib Jabir bin Abdullah Imran Ibn Hussein dan lain-lain para sahabat yang besar yang mengeluarkan pandangan tidak sah kata mereka itu tiada memadai sembahyang yakni batal sembahyang melainkan dengan membaca Fatiha dan dengan dialah dengan pandanganlah berpegang oleh Abdullah Ibn Barak dan Imam Syafi'i dan Ahmad dan Ishaq bin Rahawih Mana majoriti ulama kata tak sah nah, Alhamdulillah Kalau kita duduk pergi sama ke ni Tepat Sudah betul Jangan diubah Maka atas zahir hadis itulah Menjadikan fatihah itu satu rukun Daripada rukun salat nah, Ingat dalam rukun salat ada 13 Fatihah Termasuk dalam rukun dengan pula kerana Nabi selama ia sembahyang dan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi kita solat Nabi kita baca Fatihah. Melainkan Abu Hanifah tiadalah Fatihah itu rukun solat bahkan padanya wajib. para pelajar tanda sikit istilah. Dalam mazhab Hanafi dia beza rukun fardu dengan wajib. Mana kalau fardu kena buat wajib itu boleh tak buat. Sama juga baru ni kita bincang tentang solat witir Bagi dia wajib tidak rukun Sebab tu orang okay, mazat Hanafi Pekerja-pekerja Bangladesh ni Lepas solat isya dia, dia solat, solat witir Bagi dia wajib Tapi tidak rukun Itu beza Dia kata tidak rukun tapi wajib Wajib dibaca padanya Yang mudah daripada ayatul Quran Baca lah Nabi sebut dalam ayat Allah tak ada sebut Fakra'u matayasara membaca hukum mudah mudah-mudah al-Quran sah adalah Ah itu. itu kata Abu Hanifah. Baik. Kita masuk kepada masalah 302. Fatihah wajib ke dibaca tiap, -tiap rakaat? Ah ha, tadi kalau tinggal terus, Ini ni setiap rakaat dah kita terima ada bacaan tu kena baca. Adakah kena tiap rakaat? Ha, ataupun ada kelonggarannya bila imam baca kuat? Ini soalan. Kata Imamun Nawawi, rahimahullahu taala dan pada hadis dalam masalah 300 tadi Yang menunjukkan Wajibnya membaca Al-Fatihah Dan bahawasanya tertentu jua tiada membadai Membaca lain daripadanya Melainkan bagi orang yang lemah daripadanya Orang yang baru masuk Islam Nak baca Al-Fatihah tak pandai lagi Kita ajar dia pandai apa dia Kita kata Subhanallah pandai Pandai Muda ulang Subhanallah ya Boleh Ataupun ayat apa yang dia ingat La ilaha illallah jadi yang pentingnya oh, untuk orang lemah dibenarkan. Orang yang hak pandai ada tidak. Maka bermula ini hukum pada mazhab Malik dan Syafi'i dan jumhur ulama dari kalangan sahabat dan tabi'in dan orang yang kemudian daripada mereka itu kata Nawawi rahimahullah dan bermula yang sahih yang di atas jumhur ulama daripada salaf dan khalaf mana ulama dulu dengan ulama kemudian wajib Fatihah itu pada tiap-tiap rakaat. Nah, sesalah kita. Nah, maknanya bagi pandangan kita ya, kita pegang dengan majoriti ulama wajib Fatihah tiap-tiap rakaat. Kata Nawawi lagi dan kata Abu Hanifah radhiyallahu anhu dan satu taifah. Ha, nah, tulis. Satu taifah itu satu golongan dari kalangan ulama yang sedikit. Taifatun qalilatun. Kumpulan ulama yang tak ramai sikit tiada wajib baca Fatihah bahkan yang wajib dibaca iaitu satu ayat daripada Quran membaca mana-mana ayat cukuplah tak baca Fatihah pun tak apa kerana sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti dalam Bukhari Iqra ma tayassara minal Quran ketika seorang sahabat nama dia Al-Musi salatuhu orang yang tak pandai solat mari bab mari maya depan nabi nabi suruh ulang tiga kali kemudian nabi kita ajar dia faqra ma tayassara membacalah apa yang kamu mudah artinya baca olehmu barang yang mudah daripada Quran jadi tidak pergi hak ni dengan hadis ni dan jumhur ialah majoriti ulama Mata yasara min al-Quran itu yaitu berasal kepada hadis la salat illa bi ummil quran tak sah salat kalau tidak baca mak quran siapa dia mak quran fatihah habis mata tadi fatihah lah yang paling mudah sebab kalau kita pergi tanya mana-mana orang atas dunia ni orang Islam lah hak masuk Islam dah rasanya surah fatihah hafal belakang dah nah baca fatihah boleh boleh Hai kalau baca surah lain tak apa, apa nak ingat lebih-lebih lagi surah hak mudah-mudah balik. Ha, kuliah ayuhal Kafirun Setengah orang ini nak baca kuliah boleh, nak break tak boleh. Oh, lama nak main la'ak budu la'ak budu tukar hak tu. Ha. <laughs> jadi kata di para ulama, dia hak surah ayat paling mudah kat patih. Ha? ha? Tak juga dengan ulama berbahas ni. Ya. Ulama dia berbahas, dia mencari penyelesaian. Manusia gini kalau bahan nak cari nak cara nak balah ya. Nak balah. Badi tuduh, badi kata Allahul Musta'an Masalah 303 Fatihah dan perjuangan lidah ulama' yang mewajibkannya Jadi kita nak dengar huraian ulama' Ia mengatakan wajib wajib fatihah dalam salat Wahai saudaraku Telah berkata orang yang berpihak Tiada mewajibkan fatihah Katanya adalah maksud pada hadis seperti dalam masalah 300 itu pada katanya la salata itu ai la salata kamilah maknanya tiada sembah itu sempurna dan berlebih pahalanya melainkan dengan baca Fatihah bukan tak sah ini golongan yang kata tak wajib tadi hak dia takwil hadis nabi la salata bi la salata kamilah makna solat tak sempurna bukan makna tak sah ha ni majoriti ulama imam syafi'i la salata bi la sihhata tak sah salat ini ini salah satu daripada punca berbezanya pandangan ulama dalam satu-satu masalah. Punca dia nya hak ni tak sah, hak ni tak weh, tak sempurna. Jadi, itu itu punca perbezaan. Dua-dua timur lah ke hadis. Tapi dia tafsir. Tafsir itu ikut ikut kepahaman masing-masing. Hmm. Jadi itu dia kata la sihhata la salata kamilatan. Bukan maksudnya tiada soh itu Tiada sembahyang itu tiada soh Melainkan dengan baca patihah Sebab dikatakan makna hadis dalam masalah tiga itu Demikian dengan sebab dikuati oleh hadis Iqra' mata tayasar Jadi Tuan Nabi kata Membaca apa yang kamu mudah Maknanya hak mudah itu bukan maknanya Kena mesti baca patihah Baca mana-mana ayat hmm, Perbahasan Baik Qalan Nawawi rahimahullah Ibn Nawawi ulah balik Bagi menjawabkan Tadi hujah yang kata tak, tak payah baca Bukan tak payah baca mana tak, Soh kalau tak baca Kata Nawawi Bagi menjawabkan dan menyalahkan maksud Di atas itu iaitu katanya Maka jika berkata mereka itu Bermulanya dikendaki pada hadis ini Dengan la salata kamilah Solat tak sempurna bukan tak soh Jawabnya ha, Dengar ni Iman Nawawi nak terlalu jawab Jawabnya tawil orang orang itu menyalahi zahir lafaz hadis laqad ajjala la salata la salata kenapa pergi tanya la salata kamilah kenapa pergi tambah kerana zahir hadis ini bermakna la salata sahihah artinya tiada sembahyang itu sah melainkan dengan membaca al-fatihah dan setengah daripada hadis yang menguatkan atas makna ini iaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tujzi'u salah akan ha, lafaz ini sahih putus dia punya perbahasan <impan> la tujiu usala la yaqra fiha bi fatihatil kitab maknanya hmm. tiada memadai sembahyang yang tidak dibaca padanya Fatihah dalam sembahyangnya ha, jadi mana-mana la tuzi la yuqra mana kalau tak baca tak sah ha, kata Nawawi telah meriwayatkan hadis ini oleh Abu Bakar Ibnu Khuzaimah dalam sahihnya dengan isnad yang sahih maknanya Imam Nawawi kata hadis kata la yuzi ini sahih nak pergi ta'wil ikut mana lagi? Tak boleh ta'wil dah. Dan begitu juga telah meriwayatkan oleh Imam Abu Hatim. Abu Hatim bin Hibban dalam kitab sahih. Dia. Alhamdulillah. Sesalah. mana kalau ada lagi perbahasan. La salata. Maksudnya la sihata. Buka bimakna la salata kamilah. Soal. Ha, ini soal ini dia panggil perbahasan. Perbahasan atau dia panggil perdebatan kamu wahai ulama syafi'i ah, sedap juga bahasa dia apa kamu wahai ulama mazhab syafi'i ia mengatakan pasti wajib fatihah itu dibaca ia ni tiada sah melainkan dengan dia maka bagaimana pula perbuat hadis Nabi terang-terang menyuruh baca mana-mana yang mudah daripada quran Nabi kata mata, ya mungkin kata Lata. mungkin kata tak sah macam mana nak jawab hadis ni ah, menarik Al-jawab. Kata Nawawi rahimahullahu taala dan adapun hadis Iqra' Mata yasara minal Quran itu maka iaitu ditanggungkan dan ditakwil dengan katanya maksudnya surah Al-Fatihah. Mata yasarat tak mudah membaca Fatihah kalau mudah kadinya. Giduk-giduk cari hak lain Kata, kenapa? Haa. Kerana Fatihah itulah barang yang mudah dari mana-mana dalam Quran. Dan pada galibnya tulis itu pada ghalib pada kebiasaannya pada ghalibnya semua orang tahu akan dia lebih dahulu daripada yang lain-lain biasanya orang okay, baca Fatihah dulu pilih orang lain ataupun maksud nabi suruh baca mana-mana yang mudah itu bagi orang yang lemah daripada Fatihah eh hak nabi sebut tadi kepada al-musyid solat tu dia tak pandai tiga kali dia ulang solat dia ulang nabi kata tak sah ulang balik ulang balik dua kali tiga kali cukup dia kali nabi suruh ulang balik dia mengaku dah dia kata ya rasulullah ni, ajarlah saya la uhsinu ghairaha aku tak pandai kalau aku ulas 10 kali lagi pun gitu ya baca maka nabi pun ajar dia bakra matais saramina alquran apa yang mudah jadi ulama takwil bagi orang yang lemah tak mampu baca fatihah ataupun tak mada baca fatihah bacalah mana-mana ataupun nah ni ada ataupun dia sudah sesudah baca baca barang yang mudah suruh baca barang yang mudah daripada Quran itu ia ini kemudian daripada Fatihah akan jadilah lebih bacaannya daripada Fatihah lagi maknanya selepas baca Fatihah lah mana-mana ayat yang kamu ingat ini perbahasan-perbahasan para ulama jadi kita boleh dengar sendirilah yang penting bagi kitanya hadis baca tu jelas suruh baca hadis takwil itu masing-masing bawa diri maka kita berpegang dengan pandangan tersebut hmm. Masalah 304 304 Fatihah itu wajib Atau imam atau makmum kah? Haa, ini ya ni ramai terpedaya. Anda dok tengok anak-anak muda kita yang belajar fiqh fiqh khilaf ni dia pergi hak ni, ha tak ajar baca Fatihah dah. Sebab kita makmum. Ha dengar ni. Kata Nawawi, dan pada sebuah Nabi SAW dalam masalah 300 itulah dalil bagi mazhab syafi'i dan mazhab yang muafakat dengannya bahawasnya membaca fatah itu wajib atas imam dan makmum dan yang sembah yang menunggal orang semaya diri dia panggil tunggal maknanya orang seorang makmum imam kena baca semua dan setengah daripada barang yang menguatkan wajib membacanya atas makmum ialah perkataan Abi Hurairah iqra fi nafsik membaca dalam dirimu maknanya kena baca juga jangan kuat telah berkata Nawawi maka maknanya baca olehmu akan patah itu dengan tiada nyaring sekira-kira dengar dirimu saja maknanya kita wajib baca Fatihah kita makmum ni secara perlahan ni setengah orang ni kuat baca Fatihah ni waktu rekaat ketiga, keempat solat malam ni kita boleh amin dia baca ha, kalau imam orang okay, boleh amin di belakang teman yang kuat bacaan sepatut dia perlahan, jangan duk kuat sangat ha, kena ingat sahabat-sahabat kita imam-imam kena kena tanya makmum saya baca tadi bunyi ke? makmum kata bukan sangat bunyi, boleh amin lagi ha, maknanya itu tu kuat ha, lah tu di tabiat kita ni kadang-kadang kita tak tahu kita tak tahu bacaan kita kita tak tahu setakat mana volume yang kita guna. Orang lain hak dengar. Kiri kanan orang tahu. Ha. Dan telah menghikayatkan oleh Al-Qadhi Iyad. Ah Qadhi, -Qadhi ni ada kitab dia. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu dan Rabi'ah dan Muhammad bin Abi Sufrah daripada ulama mazhab Malik bahawasanya tiada wajib membaca Fatihah itu sama sekali. Ha ni pasaknya ketika kata tak wajib. Pakai, pakai tak baca langsung Dan ialah riwayat yang syazah Tulis itu Syazah mana riwayat yang ganjil Daripada Imam Malik Riwayat ganjil orang tak pegang lah Kalau nak kira semua Kalau nak kira atas dunia ni semua ada riwayat Jawabnya Tak ada benda boleh engkar lah Semua ada, semua ada pandangan ulama Ada khilaf Lantalah berkata as sauri dan Auza'i dan Abu Hanifah Rahimahumullah Tiada wajib baca fatihah pada dua rakaat yang akhir Bahkan ia pilih jika suka baca maka bacalah Dan jika suka mengucap tasbih pun ucaplah Dan jika suka diam pun diamlah Maknanya bagi dianya tetap mempertahankan tidak baca al-fatihah Jadi bagi kitanya kena baca fatihah Bagi makmum Bagi imam dua-dua sekali kena baca ha, kata yang kata pandang yang kata kalau kita solat belakang imam yang baca kuat uh, solat malam contohnya tak payah baca Fatihah lagi ya kita tetap dengan berpegang dengan hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab huh? tidak ada tidak sah solat siapa dia tak baca al-Quran oh tu mazhab Hanafi kita mazhab Hanafi nampak longgar dalam masalah ini jadi kita tidak ambil pandangan tersebut sahabat-sahabat kita yang duduk belajar sunnah yang duduk belajar kitab-kitab hadis ni kita peganglah dengan pandangan ia mengatakan kena baca wallahu aalam Kamu juga tu tak mau baca ha dia tu Allah Taala suruh dengar iqra واذا um. bila aku baca Quran kamu dengar ya. jadi kalau kita kata itu di luar solat dalam solat kita ada akta lain aktanya ialah solat aliman lam yaqra' bi Fatihah alkitab wallahu Aalam. itu jamak di antara pandangan-pandangan pandangan ulama yang ada di hadapan kita ini alhamdulillah kita ambil satu bab lagi babu ma jaa fi ta'min masalah 3305 bab telah datang ia pada menyatakan mengucap amin cara nak ucap kita kita belajar dulu amin amin, amin. ada ada dua tiga bacaan anda ingat kita sudah baca di awal dulu dalam bab bacaan salat sekarang ni hukum dia Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Dalam bab ini akan datang keterangan hadis mengucap amin Ia ni apalah hukumnya seorang itu mengucap amin Kemudian daripada selesai membaca al-fatihah Sudah baca al-fatihah kita baca amin Apa hukum? Maka dengan mengetahuikan kelakuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Seperti yang diriwayatkan oleh Imam Termizi ini tahulah hukumnya insyaallah. Ini kita belajar hadis kita tahulah hukum. Kata At-Tirmizi tengok hadis nombor 84. Hadis nombor 84. An wa'il ibn hujr radhiyallahu anhu qala. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara'a ghairil maghdubi alaihim wan-dallin. Faqala Nabi berkata Amin Wa madda biha sawtahu ha, nah, Tengok terjemahan dia Diruayakan daripada Wa'il bin Hujur Katanya Telah aku dengar akan Nabi SAW membaca ia akan Fatihah Sampai ke ayat Ghairil maudu Alaihim waladhalin Di dalam sembah yang jemaah dan aku seorang daripada makmunya. kemudian daripada sesudah habis fatihahnya itu nabi sallallahu alaihi wasallam pun ha, mengucap amin nabi kata amin maka dikatanya amin sahabat-sahabat semua ikut amin adalah rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucap amin tidaklah ia mengambil nama mengucap saja bukan kata Waladhalin amin la. Bukan kata sekadar ucapan Rengkah eh, gitu tak Bahkan dengan kaifiat Dengan cara Yang maklum Sebagaimana kata Wa'il bin Hujur Wa'il kata apa Wa madda biha sawtahu Artinya dan melanjutkan Nabi SAW Dengan ucap amin itu akan suaranya Supaya didengar oleh makmum Nabi kata Amin suara dia bunyi tidak kata kalau oh, slow-slow dak kerana manakala Maamun dengar amin itu maka Maamun pun turut ikut belaka dan dapatlah fadilah mengucap amin itu kan ada kelebihan dia depan nanti ada hadis tentang kelebihan amin depan kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullahu taala dan pada bab ini ada riwayat daripada Ali dan Abi Hurairah radhiyallahu anhuma dan bermula hadis Wa'il bin Hujur ini ialah hadisun hasan maknanya hadis amin molek masalah 306 amin dan hukum mengucapnya ha, dengar ni para jemaah sekalian kita duduk solat hari-hari ni apakah hukum mengucap amin Kata Abu Isa dan dengan hadis dalam masalah 305 itulah berkata bukan seorang daripada ahli maknanya bukan bila tuan syah ni diguna ayat nafi bukan seorang maksudnya ramai ayat sebaliknya ramai di kalangan ulama dari kalangan sahabat nabi radhiyallahu anhum dan tabiin dan mereka yang kemudian daripada mereka itu mereka berpendapat akan seorang mengangkat ia akan suaranya dengan mengucap amin dan tiada diucapkan akan dia dengan tiada nyaring sekali-kali dan dengan dialah berkata Syafi'i Ahmad dan Ishaq bin Rahawih rahimahumullah maknanya amin itu kena angkat suara waladhalin amin ha, jangan kata dia main senyap amin gitu lah biar bunyi suara kata Syafi'i dalam um kemudian daripada ia mendatangkan beberapa hadis atas mengucap amin itu katanya Maka apabila selesai imam daripada membaca fatihahnya Berkatalah imam itu akan amin Dan mengangkat ia akan suaranya Supaya mengikut dengan dia oleh orang yang ada menurut Yang ada menurut sembah yang di belakangnya Semuanya kata amin Yang tak kata Maka apabila mengucap imam akan amin Maka mengucaplah makmu Turut akan dia dan jangan ditinggikan suara Hanya beri dengar akan dia sendiri saja Maknanya bukanlah lau bertempik tak. Kita kata amin Orang dengar lah belakang Kata syafi'i Dan tiada lah aku sukakan mak makmum itu Menyaringkan amin Tetapi jika dinyaringkan juga Oleh mereka itu maka tiada Tiada apa suatu ke atas mereka itu Mana tak patah solat Dan tidak makro Yang pentingnya kita kata amin Sederhanalah suara kita bukan terlalu perlahan dan tidaklah siapa bertempit ha. masalah uh, 307 amin tiada diucap oleh imam adakah makmum nak ucap ah ha, menarik soalan ni imam kita terlupa wa yuril maudu bi alaihim dia tak kata amin dia pakai senyap sama ada dia terlupa atau dia terbantuk patuk ke guna ke Adakah kita belakang nak kata amin? Nah, ini soalan. Kata Asy-Syafi'i rahimahullah. Dan jika meninggalkan akan ucap amin itu oleh imam, maka bolehlah makmum ucap akan dia. Ah, ha, boleh. Kalau imam senyap, kita amin. Dan beri dengarkan imam itu akan ucapan mat akan ucapan mudah-mudahan ingat ia ya, maka ucapnya. Boleh jadi tu imam terlupa, bila kita kata amin kuat, dia pun amin juga Sebab dia pun ah, takut lupa tadi Dan jika makmum tinggalkan dengan sebab tiada mengucap imam itu Seperti jika ditinggalkannya takbir dan salam Nasaya tiadalah bagi makmum meninggalkannya Jadi kalaulah imam tinggal, kita boleh ucap Maka jika tiada mengucap amin oleh imam Dan tiada pula oleh makmum Tiadalah pula datang ucap kata mereka itu dan tiadalah dikenakan sujud sahwi. Mana kalau dua-dua tinggal, tinggal ajalah. Tinggal tinggal pahala, tinggal sunat. Nah, tinggal sunat tak apa. Kalau tinggal yang wajib baru kita kena ulang balik, kita kena sujud kita kena tambah. Nah. Mana kesimpulan dalam bab ni? Kalau ditinggalkan tidak batal solat. Cuma rugilah pahala amin, tak ada? Masalah 308. Amin itu siapakah mengucapnya dalam sembahyang Dalam solat siapa dia nak ucap Itu email sore ke kita ramai-ramai Wahai saudaraku Bermula mengucap amin kamu yang daripada fatihah dalam sembahyang itu Atas atas sesiapa jua yang disunatkan dia Imam boleh baca, pun boleh baca Ma'amun pun boleh baca Al-jawab Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala dan aku sukakan mengucap amin itu dalam sembahyang itu oleh tiap-tiap orang yang sembahyang Dari kalangan laki-laki dan perempuan Atau kanak-kanak dalam jemaah atau ketiadaan sembahyang jemaah Manakala kita solat seorang Walau dalil kena kata juga amin Dan jangan diucap melekan kamu daripada selesai membaca Al-Fatihah Maka jika tiada seorang itu mengucapkan dia Tiadalah pula dikodak akan dia pada tempat yang lain Jangan pula dalam sujud banyak amin Kau tahu Kodak yang tinggal tadi Elak. Ha, Jadi tak ada kodak dia tinggal tinggal Tak boleh pahala Masalah 309 Masalah berdoa Meminta dunia dalam sembahyang apa hukumnya Ah, ha, Minta dunia lah kau pula tu eh dalam semaya kita minta dunia Kata Imam Syafi'i dalam Al-Um Dan perkataan amin seperti dalam hadis pada masalah 305 itu Menunjukkan atas bahawasanya Tiada mengapa minta hambanya kepada Tuhannya dalam sembahyang semuanya Pada ugamanya dan dunianya Serta barang yang menunjuk ia daripada beberapa hadis atas yang demikian itu mana kita dalam solat kita nak minta Nak minta apa? Nak minta projek nak minta rezeki boleh ya? kita minta Allah marzukni rezekan halalan Allah marzukni apa saja kita minta pangkat kedudukan ke minta projek biar lulus boleh dia kata adalah maya minta juga kita doa doa kepada Allah SWT doa tak apa ah. masalah 310. Amin bersambung dengan Rabbil Alamin apa hukumnya? Dia kata masalah Amin bersambung dengan Rabbil Alamin. Ha tu. Ghairil mawdubi alaihim waladdallin. Amin Rabbil Alamin. Gitu dah. Ha. Boleh tak kita tambah? Ha, maksudnya nak tambah ni ayat ni. Tidak sambungnya waladdallin amin. Tapi naknya tambah amin rabbal alamin ha, ini maksud ma masalah dia betul balik cerita kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala dan jikala berkata seorang serta amin itu akan rabbil alamin ha, maksudnya amin rabbil alamin dan lainnya amin ya karim contohnya ha. daripada itu daripada zikrullahi ta'ala saya adalah ia lebih elok ha, Imam kata lebih elok dalam masalah ini Maka janganlah seorang memikirkan batas sembahyang itu dengan zikrullah Bahkan tiada putus sesuatu daripada sembahyang itu dengan menyebut nama Allah ha, Cuma kalau kita ada dari sudut baca hak dalam sunnah Kalau kita berhenti setakat amin Itu yang ada riwayat Itulah yang lebih kita kata lebih tenang kalau kita baca panjang je pula tu imam baca macam ni amin rabbil alamin amin ya karim kalau luar solat biasa biasa dalam luar solat kan kita ada amin apa ni amin amin ya rabbal alamin amin ya mujibas saailin ni tak apa tapi ini dalam solat nah dalam solat ni bagi pandangan imam syekhnya kalau tambah tidak batal solat dari sudut nasnya kita kata Nabi SAW tak ada riwayat dia tambah yang adanya um, -dalin, amin ini kita beri setakat tu lah tak sudut tambah-tambah nanti banyak masalah pula perbincangan kita ajalah masalah tadi masalah 310 tadi masalah menambah bacaan kita pindah ke masalah 311 311 Amin Kemudian dari imam ke atau menyertainya ha, Bila ke makmum nak kata amin Bila ke waktu makmum Nak kata amin ha, Sekali dengan imam ke tunggu imam sudah Alah, Imam kata amin Baru kita kata amin Tak ha, ini ini perbahasan dia kita nak kata serentak ke sekali dengan imam Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam syarah Muslim pada beberapa hadis yang tersebut dalam Muslim itulah menunjukkan sunat mengucap amin mengiringi Fatihah bagi imam dan makmum dan yang munfarid. Tak bagi munfarid maknanya orang yang keseorangan seorang seorang diri itu munfarid. Makmum, imam makmum munfarid yang munfarid maknanya seorang dia ha. dan bahawasanya saya gianya bahawa ada mengucap amin makmum itu beserta mengucap amin imam ha, ni kita kena serentak imam kata amin kita pun amin selalu jangan dahulunya dan jangan pula kemudiannya mana serentak mana dalam solat dalam solat yang kita boleh dianjurkan serentak bersama imam satu je amin yang tak boleh sama sekali takbiratul ihram ha, jangan sebab iza kabbara fakabbiru bila imam takbir baru mu takbir ha, jangan kita sekata imam a ah, bagi a juga lah. tunggu dulu Kemudian kerana sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idza qala waladallin faqulu amin Artinya dan apabila berkata imam waladallin makanlah kamu sekalian kamu kata kamu makmum kata amin maknanya serentak dengan imam Masalah 312 Amin itu sunatkah dinyaringkan dia Amin itu sunatkah dinyaringkan dia Kata Nawawi rahimahullahu ta'ala Dan disunatkan bagi imam Dan yang sembah yang menunggal Menunggal itu semaya seorang Individu, munfarid Menyaringkan dengan mengucap amin Kita semaya seorang ke Kita di belakang imam ke Boleh ucap amin ke tidak nah, Itu ayat dia Dan begitu juga bagi ma'amun atas mazhab yang sahih Inilah fadilat Inilah tafsir Detailnya mazhab syafi'in dan sesungguhnya telah ijma umat atas bahawasanya yang sembah yang menunggal itu maya seorang itu juga mengucap amin ya. maya seorang berkata amin juga dan begitu juga mengucap amin imam dan makmum pada sembahyang yang tiada nyaring mana kalau kita salat zuhur dengan asar kita habis al-fatihah walad dhalin kita berkata amin untuk diri kita lah imam untuk dia dan begitu juga telah berkata jumhur majoriti ulama pada sembahyang nyaring dan telah berkata Imam Malik rahimahullah pada satu riwayat tiada mengucap amin imam pada sembahyang yang nyaring dan telah berkata kebanyakan mereka itu dinyaringkan mana majoriti ulama semuanya kata kita kena nyaringkan bersama dengan imam alhamdulillah babu ma jaa fi fadli nah kita perhabis bab amin ni eh. Bab yang telah datang ia pada menyatakan kelebihan mengucap amin Mengucap amin Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Telah lalu menyebutkan hukum mengucap amin Kemudian daripada selesai patihah itu Kesimpulannya sunat Baik kitanya sunat Dan telah diterangkan mengucapnya itu dituntut oleh syarak Maka mengucap amin itu amat besar kelebihannya Sebagaimana dapat kita ketahui daripada hadis yang dikeluarkan oleh At-Tirmizi ini. Tengok hadis 85. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Idza amana al-imam fa aminu." Artinya apabila mengucap amin oleh imam Kemudian daripada Fatihahnya makanlah mengucap sekalian kamu bersama dengan imam. Amin amin. Soal. Adalah di sini terang-terang hadisnya menerangkan mengucap amin. Maka bagi mazhab yang mengatakan tiada disuruh umat imam mengucap amin itu ada mazhab kata tak ayat tak payah baca amin. Macam mana kita nak jawab? Ialah jawabnya pada hadis yang sahih ini. Cukup dan kita kata hadis Nabi suruh baca mu tak suruh baca jadi kamu jadi pandangan yang ganjil. Bermula jawab mazhab itu iaitu begini. Ha, tuan Syaf tolong jawab selalu. Iza annal imam fa amminu. Ai iza jaa waktu ta'minil imam. Artinya apabila datang waktu mengucap amin imam, maka hendaklah mengucap amin makmum dengan tiada mengucap im amin imam. Jadi kita kena tapi seeloknya serentak Ha, serentak so tengok dalam hadis ni. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh mengucap amin itu kerana ada fadilatnya. Apa kelebihan dia? Sabdanya. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kerana bahawasanya barang siapa muafakat mana bertepatan masa mengucap aminnya ia akan mengucap amin malaikat nasaya diampunkan Allah baginya akan barang yang telah terdahulu daripada dosa-dosanya jadi biasanya bila malaikat ucap malaikat akan sertak dengan imam jadi kita pun kena sertak dengan imam juga barulah jadi kelebihannya man wafaqa bertepatanlah mengucap dia tu ucapan amin dia dengan ucapan amin malaikat bersama dengan imam ghufiralahu ma taqaddama min zambihi Maka Allah Ta'ala hapuskan dosa-dosa dia yang lepas Allahu Akbar Besar ke tak besar kelebihan? Besar, tapi masalahnya kita pergi lambat Tak sempat dengan Ami Imam Orang yang nak rokok dia baru siapa? Rugilah kita ha, nah, Dia kena ingat ni Kata Abu Isa At-Tirmizi Rahimahullah Ta'ala Bermula hadis Abi Hurairah itu hadisun hasan lagi sahih. Jadi hadis ini sahih. Tamaklah kita perbincangan tentang uh, takmin ataupun hukum membaca amin cara dia dan fadilat dia kita kata alhamdulillah. Baiklah para jemaah sekalian insyaallah kita akan sambung lagi dalam bacaan yang ke masalah 314 ataupun hadis 86 babu majaa fi saktataini fi salah dalam siri yang akan datang insya Allah. Sekian subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.